Kalian simana Facebook story o mai kai kita upload kan noa ko simana sket na sia. Tore simang nia na tamal gen. Sen skris screen ria na. Ya. Yes, story art apps tonga ikura na tamal gen. Ino ling tang tang kit tonga na tani nam na karang kura na tamal gen. Ching story di karu ki chang bang cha mung sam ngin ngwa ngwa den diwa an nam ka khu chus khnam cha mo diwa ya kor au de ching an nam ka ki chang ko chus ka apot ka rakta mun gen te ko pun kat na ya da da te sha un ni wa ko ta ko te ni ko cha discard kat na Tidak ada penuh Tidak ada Hello ni mesti nulis sebo Di setting ya Di mesti cuba icon Ya cus kena tamat nak call ko ba Okay Button ko ba nak tamat na Nama ni Banyak web link tu buat nama macam button over tu tang tang. Nak tak mungkin. Cuba tanda kata nak. Rancang kita nak yang mana? Ya. Ya, audio yang aku dengar. Ya, audio file orang aku setiap tu. Jadi kita pada orang nak aku nak subscribe tu. Working. Today I done. But the second mask on the note. I get to need on that. Kan kulat sih guna mana yang mana dia? Tahun tak ada betul tak dia? Tu dia share dua, share kos tebet tebet tu. Tu dia yang ini, single yang kat tengah. Cuma tu dia WhatsApp tu nak apa? Instagram tu nak apa, Facebook tu nak apa, Snapchat tu nak apa. Jadi yang saya mana Facebook story saya nak apa, ni mana Facebook tu kat kian, tapi kat kian. Ya, year story buat apa? Jadi tu nak tanya kian. Jadi ya, foto tu nak apa? Ada pek tak ayuh tu. Yang sana dah ni video ni. Sini sok sekian ya. Sekarang di kumpul tela. Nampak des. Like atau subscribe. Kalau kau kau.